Okey ya, kita teruskan muka surat 66 hadis nombor 11. Okey, siapa nak baca silakan. Datin, mula. Nah, bacalah. Habis. Abbas radhiyallahu anhum. Ya, Jarwi betul. Malam. Ya. Rob tu Tuhan, Tuhannya. Rob tu sebut Tuhannya senang. Daripada Tuhan, Tuhannya. Ya. Baik, ya, semak semula. Kita tengok pada kedudukan ya, dia punya hadis ni yang ke-11 ini ya. Hadis ini dimulakan dengan wa'an Abil Abbasi, dan dari Abi Abbas Abdullah bin Abbas bin Abdul Muttalib radhiyallahu anhu, an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dia riwayatkan, dia katanya dari Tuhannya, iaitu dari Allah tabaraka wa ta'ala. Tabaraka ni kalau harfiahnya maha berbahagia, ya, maha berbahagia, wa ta'ala dan maha tinggi. Ta'ala tu berada perkataan ala, atas, ya. Jadi wa ta'ala dan maha tinggi, ya. Qala, ia berfirman, ia bersabda, Nabi, Innallaha katabal hasanati was sayiat. Sesungguhnya Allah menulis beberapa kebaikan
dan beberapa kejahatan. Summa bayyana zalika, kemudian diterangkanlah itu. Ya. Maka diterangkan katanya, faman hamma bihasanatin, maka barang siapa mencita-cita untuk melakukan hasanah, untuk melakukan kebaikan, ya, falam ya'malha, maka tidak ia kerjakan akannya, katabahallah, telah menulis akannya oleh Allah tabaraka wa ta'ala. Ya, telah menulis akannya oleh Allah tabaraka wa ta'ala indahu, di sisinya, hasanatan kamilatan, ya, kebaikan yang sempurna. Ya. Ini maknanya kebaikan dan keburukan ini, ya, semua tertulis. Jadi kalau kita mencita-cita kita nak buat satu kebaikan, ya, contohnya lah, ya, contohnya berniatlah, ya, malam, ya, nak tahajud, ya, berniat malam nak solat tahajud, malam ni rasa nak solat tahajud, dan niat dah. Entah bagaimana, tak terjaga, memang tak terjaga, tengok-tengok dah sampai subuh. Artinya kita punya hamma tu kita punya cita-cita tadi tu sudah mendapat satu kebaikan sempurna. Niat tu, ya. Seperti juga contohnya, ya, besok pagi, ya, nak ikuti kelas, dah niat tu, ya. Tengok-tengok sampai besok pagi pula ada hal lain pula tak dapat elakkan, kita dah dapat, ya, kebaikan kamilah yang sempurna. Mana itu hamma tu, ya, cita-cita atau nawaitu kita, ya. Tengok kemurahan Allah Ta'ala, ya, kita tak buat, ya, dengan niat tadi, dah dapat satu kebaikan yang sempurna. Nah, sebaliknya pula, wa in hamma biha, dan jika telah mencita-cita ia dengannya, dia mencita-cita untuk melakukan kebaikan itu, fa'amilaha, lalu telah mengerjakan ia akannya, ya, dapatlah dilaksanakan, katabahallahu indahu, telah menulis akannya oleh Allah indahu, di sisinya, asra hasanat, 10 kebaikan. Bila kita dapat lakukannya, bukan satu, tapi dapat 10 ila sab'i mi'ati dikfin, sehingga 700 lebih, ila ad'af, ya, berganda-ganda atau gandaan, ila ad'afin katsiratin, ila sehingga, ya, gandaan katsiratin yang banyak, ya. Kalau kita dapat lakukan, ya, maka bukan dapat 10, tapi sehingga 700 atau lebih banyak daripada 700. Ini diumpamakan macam surah, ya, Al-Baqarah, ya, seperti menanam satu biji menumbuhkan 7 tangkai. Tiap-tiap satu tangkai ada 100. Jadi 7 tangkai ada 700. Wallahu yudha'ifu liman yasha. Kandungan sambungan ayat Quran tu. Wallahu yudha'ifu liman yasha, dan Allah ia gandakan lebih daripada itu bagi orang yang ia kendaki. Ini dikatakan 700, ya, hingga lebih banyak daripada itu, ya. Contoh, kita bangun malam, kita tahajud. Bangun malam kita laksanakan itu 10. Ya, kita bangun malam kita laksanakan itu 10. Yang kita baca-bacaan tadi, yang kita baca tu, berapa banyak surah yang kita baca? Tiap-tiap satu huruf yang kita baca, kan janji dalam hadis diterangkan satu huruf 10. Ya, satu huruf perkataan dalam Quran tu 10. Ya. Kalau alif lam mim dah 30. Ya. Tak ke sampai 700 atau lebih. Ya. Begitulah.
Ya, terkadang kita memberi makan kepada orang miskin, ya, satu makanan kita bagi. Ya. Niat kita bagi makan ke dia satu makanan. Kemudian, ya, dia bawa balik, dibagi kepada anak-anak dia makan. Dah berapa mulut pula yang makan? Itu dikatakan, ya, daripada 10 menjadi berganda-ganda 700 atau lebih. Kita tak perasan. Itu yang dikatakan, kalau orang Jawa dia kalau kenduri, dia ada berkat. Faham tak? Ada berkat. Ada berkat, dia berkat kan. Nah, bungkus makanan tu dibungkus bawa balik kan. Ya. Jadi contohnya kita jemput 40 orang. 40 orang biasa Jawa punya apa, 40 orang. 40 orang ni, ya, nanti satu dulang dia akan bagi 4. Bagi 4. Jadi nasi dengan dia punya lauk-lauk dia, lauk semua lauk kering, tak ada lauk basah. Lauk kering. Atau dikatakan nasi ambeng orang sebut. Nasi ambeng. Nasi ambeng. Jadi satu dulang tu dibelah 4. Jadi untuk 4 orang. Ya. Dia yang datang kenduri tu sebenarnya dia tak makan tau. Bukan kenduri, yang datang kenduri tu macam Jawa punya kenduri. Yang datang tu dia tak makan. Ya, lepas dia ada tak ada dia minum air dengan air biskut kering-kering lah. Yang ambeng tu, yang tu akan dibawa balik. Jadi yang ambeng tu dia tak makan, dia memang bawa balik. Bukan maknanya orang yang makan kat rumah tu lebih-lebih daripada orang makan, tak. Ambeng tu memang dia tak makan pun. Dia akan dibelah jadi 4, ya, dibagi 4. Jadi nanti dia balik, dia akan bawa makan satu keluarga. Dibuka, dia makanlah satu keluarga. Jadi satu keluarga kalau 6 orang lah makan satu berkat tu. 6 orang. Sebab itu keluarga dia biasanya, bapak bagaimana? Bapak pergi kenduri. Oh, tunggulah bapak bawa apa? Ya, nasi ambeng. Jadi keluarga tu dia menunggu bapak dia balik. Bila dia balik, dia makanlah sama. Jadi bayangkan, yang dijemput 40 orang. Setiap rumah contoh ada 5 orang. Kali 40, 5 kali 40 dah berapa? Yang makan tu. Tak. Satu dulang tu, dia hadapkan dekat orang akan satu dulang dibagi 4. 4. Jadi satu dulang tu nanti orang tu akan bagi, satu orang akan bagi, ya. Kumpulan tu 4 lah macam tu. Jadi dia akan bagi dengan lauk-lauk dia dibagi dengan ada dia punya bekas lah. Jadi bekasnya bentang masing-masing orang ni akan bagi. Bagi, lepas tu masing-masing bungkus lah. Macam tu. Yang datang tu hanya minum air teh-o, contohnya teh-o dengan biskut-biskut, keropok-keropok macam tu lah. Atau biskut-biskut kering je. Jadi yang makan sebenarnya dia balik nanti. Bawa balik. Ya, itulah. Itu yang dikatakan kadang dikatakan dia jemput hanya 40 kan, contohnya kan, 40 orang. Tapi dalam 40, dia bila bawa balik dah jadi ramai yang makan lagi. Jadi pahala tu lagi besar lah. Macam kita kenduri Melayu biasa, kita dijemput makan, puaslah kita makan. Balik sendawa je. Bini dengar kita punya sendawa je lah. Kan? Anak-anak dengar kita punya sendawa je. Dia tak rasa apa.
Yang Jawa tak, yang itu dikatakan nasi berkat nama dia. Nasi berkat tu nasi ambeng. Nasi ambeng tu lah. Ya. Ada yang viral dekat Sepang tu kalau nak pergi makan nasi ambeng tu dekat nama dia apa, Buluh apa nama tu. Ya. Dekat Sepang tu Buluh tu. Rebung. Kalau dekat Wis tu Rebung. Rebung tu kat Sepang tu kan. Dia akan tuju terus ke situ. Dekat Wis tu. Rebung tu. Di tak. Tak. Tulis di Rebung. Di Rebung. Ah. Ah, dia kat sana memang bawah pokok betul, bawah pokok buluh. Dia tanam pokok buluh sebanyak-banyak pokok buluh. Itu nasi kalau nak rasa nasi ambeng, situ memang famous lah. Memang asli nasi ambeng lah. Yeah. SOP sebab SOP jaga sana. Dia punya SOP bagus. Penjarakan dia punya meja-meja dia banyak sana. Ya. Yang datang kereta besar-besar semua, tak ada yang kecil ya. Yang datang sana. Tapi kalau masuk dalam Wis tu memang dia sampai terus. Dia tunjuk sampai tempat tu betul. Tulis catat di Rebung. Ya. Di Rebung. Kalau nak rasa tapi nama di Rebung juga lah. Sana di Rebung. Tapi masakan tu dia yang famous tu dikatakan nasi ambeng dengan nasi bancaan. Nama Jawa semua tu nasi bancaan. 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 Bancaan ni dia punya nasi tu ada ulam. Ada ulam dia. Dia nasi sayur tu digaul dengan kelapa bakar yang diparut. Kelapa parut dibakar, digaul dengan sayur. Disebut nasi bancaan. Ya. Keruban. Apa? Ulam raga selalu kan ada kan? Diletak apa? Dengan kelapa goreng atau bakar BANCAAN. CAAN. Nasi ambeng tu yang macam kenduri lah, yang kenduri tu. Nasi bancaan tu biasa. Tak ada kerabu. Kerabu lain. Jadi, itu dikatakan, ya, maknanya satu kebaikan tadi, ya, yang dilakukan tadi, ya, dah mendapat 10. Dan, ya, berkemungkinan, ya, akan menjadi 700 sehingga lebih banyak, kita tak tahu. Ya. Itulah dikatakan, ya, kebaikan. Kalau baru niat, ya, tak dilaksanakan dapat 1. Kalau niat dilaksanakan dapat 10 sehingga 700 lebih. Ya. Ini muka surat 66 ya. Muka surat 66, tengok baris yang kedua bawah. Wa in hamma bisayiatin, dan jika telah mencita-cita ia dengan kejahatan, falam ya'malha, maka tidak ia kerjakan akannya, katabahallahu indahu hasanah,
telah menulis ia akannya oleh Allah di sisinya hasanatan kamilatan, kebaikan yang sempurna. Kamilah tu makna sempurna, ya. Jadi, kalau seseorang itu dia niat jahat, contohnya dia niat dengki dengan seseorang, ya. Dia nak laksanakan esok kedengkiannya. Ya, kemudian sampai esok pula dia tak jadi. Tak jadi memang, ya, berpatah baliklah. Ya. Berpatah balik dia tak buat. Jadi, dia niat tadi, tapi dia tak buat. Allah bagi pahala tu. Ya, bagi pahala hasanatan kamilatan, satu kebaikan yang sempurna. Dia niat nak lakukan kejahatan tapi tak jadi buat. Tak jadi lakukan. Allah sudah bagi dia satu kebaikan. Wa in hamma biha, dan jika telah bercita-cita ia dengannya, mana bercita-cita untuk melakukan kejahatan itu, fa'amilah, lalu ia pun kerjakan dia kejahatan itu. Mana niat jahatnya tadi dilaksanakan. Katabahallahu sayyi'atan wahidatan, telah menulis ia akannya oleh Allah satu kejahatan. Sayyi'atan kejahatan, wahidatan satu. Jadi mana satu kejahatan. Tengok. Ya, kemurahan Allah Ta'ala kepada hambanya. Dia niat buat jahat tak jadi buat, dapat satu kebaikan. Dia niat jahat dilaksanakan kejahatannya, Allah tulis satu saja. Ya. Kalau buat baik, kalau dilaksanakan dapat apa? 10 sehingga 700. Tapi buat jahat ditulis satu, bukan 10 atau 20. Tapi ditulis satu sahaja. Ya. Tengoklah kemurahan Allah Ta'ala. Ya. Itu yang hadis diriwayatkan oleh muttafaqun alaihi, iaitu ya, disepakati akal atasnya. Siapa? Iaitu Bukhari dan Muslim. Ya. Di sini riwayat Bukhari dan Muslim. Tapi di sini disepakati lagi oleh ulama-ulama lain. Ya. Itu nak menunjukkan kebaikan dengan kejahatan kalau kita nak tahu. Ya. Orang buat jahat, niat nak buat jahat tapi dia tak jadi buat. Dia dapat satu. Ya. Kalau dia buat, ditulis satu. Punyalah murah Allah Ta'ala. Ya, sedangkan orang niat nak buat baik, tak dibuat, dapat satu. Bila dibuat, dapat 10 hingga 700, lebih daripada itu pun ada. Ya. Jadi, ya, begitulah kemurahan yang ditunjukkan. Kemurahan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Ya. Itu dari Rasulullah SAW, diterangkan katanya dari Tuhannya. Hadis ini dari Tuhannya. Jadi istilahnya ialah hadis ini juga berbentuk hadis qudsi. Ya. Hadis qudsi. Okey, ya, kita tengok muka surat 67. Ya. Saya bacakan kata asing dia. Kata asing iaitu fi ma yarwi an rabbihi. Ya, mengenai apa yang diriwayatkan dari Tuhannya. Rob kita terjemah Tuhannya senang, ya. Sebab tak biasa dengan Robnya, ya. Dengan Tuhannya, dari Tuhannya. Hadis ini atau hadis ilahi ini adalah hadis qudsi. Sebab dari Tuhannya. Ya, artinya hadis qudsi. Adalah perkataan yang diterima oleh Rasulullah SAW dari Tuhannya, iaitu Allah Subhanahu Wa Ta'ala, tanpa perantara ilham ataupun mimpi, atau melalui perantaraan malaikat, dengan sanad dari Robnya, iaitu Tuhannya, dan penisbatan kepadanya. Akan tetapi perkataan ini berbeza dengan Al-Quran, kerana membaca hadis qudsi tidak dianggap sebagai ibadah, tidak sebagaimana membaca Al-Quran. Kita ingat, ya, hadis ada hadis qudsi. Hadis qudsi ni dia tidak
Tak semestinya semua hadis qudsi ni sahih. Ya, hadis qudsi ni juga ada yang dhaif. Ia bergantung kepada siapa yang meriwayatkan. Siapa rawi-rawinya kalau lemah, maka hadis itu juga lemah. Kalau yang meriwayatkan itu orang-orang yang sahih, ya, maka hadis itu jadi sahih. Tapi kita baca hadis ni, ya, dia tidak seperti Al-Quran. Ya, jangan salah faham, ya. Jangan pula kita baca hadis qudsi ni dapat pahala macam mana kita baca Al-Quran. Ya, satu huruf 10. Ya tak, ya. Hadis qudsi kita baca seperti juga hadis-hadis lain. Sebab itu kena faham, ya, hadis qudsi tak semuanya sahih. Ada juga dhaif. Kita kena tahu, ya. Sebab namanya pun hadis, bukan Al-Quran, ya. Dan hadis qudsi ni, hadis qudsi ni dia firman Allah dan tidak melalui malaikat. Kalau Quran melalui malaikat, ya. Hadis qudsi ni Nabi terima, ya, terus dari Tuhannya. Itu mana hadis qudsi. Tapi bergantunglah kepada yang menyampaikan siapa. Kalau yang menyampaikan terdiri pada orang-orang yang dikatakan dhaif, ya, maka hadis ini jadi dhaif lah. Ya. Macam tu, ya. Baik, kandungan hadis, ya. Kandungan hadis, ya. Puan Sri boleh baca. Kesempurnaan ilmu. Itu dikatakan nanti ya, iaitu dikatakan ya ilmu Allah. Ya, Allah, ya, ilmu Allah itu dibandingkan dengan ya ilmu manusia, seperti juga ya Imam ya Syafi'i menunjukkan ya bahawa satu titik lautan, satu titik air di lautan tu, ya, dibandingkan yang satu titik tu ilmu yang Allah bagi kat kita. Sedangkan ilmu Allah tu lautan. Lautan, air lautan tu itu ilmu Allah. Perumpamaan, ya, perumpamaan. Cuba bayangkan. Ya. Yang kita ni hanya setitik tu saja yang kita dapat, kita pun dah menyombong diri. Ya. Dah sombong. Ya, kepada yang Maha Pencipta. Sedangkan ilmu Allah, ya, air lautan tu bila nak habis kalau kita nak tempuh air lautan, nak jadikan tinta. Sehingga Allah sendiri katakan dalam Quran, ya, kalau ditambah dengan ya 7 lautan lagi, nescaya akan kering lautan itu. Tapi ilmu Allah tak habis lagi. Itulah ya ilmu Allah kalau nak tahu. Ya. Sampai sekarang, ya, orang sentiasa ya mengkaji tak habis-habis. Kalau dah habis dah tak ada universiti lah. Ya, tak ada orang buat tesis lagi dah habis dah. Ya. Sampai sekarang, sampai hari kiamat. Ya, manusia sentiasa buat kajian, ada saja benda yang baru yang tak habis-habis lagi dikaji. Ya. Lagi kandungan hadis lagi di antara ya. Jadi, ya, tugas malaikat bukan semua, ya. Sebab malaikat ni punya tugas lain-lain, ya. Jadi tugas yang malaikat ni jenis yang menulis saja. Kita tahu Raqib Atid, ya, menulis. Raqib Atid dua orang menulis semua manusia ni. Ya, mustahil lah, ya. Jadi Raqib Atid ni ketua, ya. Ya, dia punya orang bawahan dia tak tahulah berapa ramainya. Sebab Allah ciptakan malaikat ni, kalau tak cukup 70,000, Allah tambah 70,000 lagi. Ya. Dia bukan lahir macam manusia. Ya, Allah ciptakan malaikat ni seketul terus jadi macam tu, ya. Ya, kalau kurang 70,000 tambah 70,000. Itu ciptaan malaikat, ya. Sebab itu, ya, Raqib Atid yang kita yakini sebagai menulis amal,
itu hanya ketua. Ya, bawahan dia tu tak tahulah berapa ramainya. Begitu juga dengan malaikatul maut. Ya, bila Israel datang memanggil Israel. Kan tak kenal Israel itu sebagai yang mencabut nyawa. Adakah dia seorang terkontang-kanting sana sini nak pergi ke Amerika, nak pergi Malaysia, nak pergi Thailand lah mana. Dia seorang-seorang. Tak logik. Ya. Ya. Jadi dia ketua ya. Ya. Bawahan dia tak tahulah berapa ramainya. Ya, sebab malaikat ni ya, bilangan dia ya tak terhitung. Ya, punya ramai jumlahnya. Jadi macam itulah yang mencatat kebaikan. Ya, dia akan mencatat kebaikan saja. Dia tak tahu hal kejahatan. Yang mencatat kejahatan, dia tulis kejahatan je, dia tak tahu hal kebaikan. Macam itulah. Ya, sedangkan katanya Allah ya tahu. Ya. Sedangkan manusia ini sendiri lupa. Tapi Allah catatkan dia. Ya. Dan ada satu perkara, malaikat ini dia tidak kadang tidak mengetahui ya apa yang Allah ketahui. Contohnya misal kata, ya di antara catatan malaikat orang tu mati syahid. Catatan malaikat. Pada catatan Allah Taala atau ilmu Allah Taala, dia tidak termasuk orang yang mati syahid. Kenapa? Sebab malaikat ni hanya pandang pada segi zahirnya dia mati syahid dalam peperangan. Sedangkan Allah mengetahui niat dia. Dia niat bukan untuk fisabilillah, tapi niat dia untuk dunia dan lainnya. Jadi, ia tidak dikira di sisi Allah sebagai orang yang mati syahid, walaupun dilaksanakan sebagai pengurusan mati syahid, tidak dimandikan. Contohnya. Jadi begitulah hal-hal lain yang dikatakan Allah mengetahui, malaikat tak mengetahui. Sebab niat nawaitu seorang tu tidak diketahui. Malaikat ni tengoklah pada zahirnya apa yang dibuat oleh manusia, dia tahulah. Pada zahirnya yang dibuat oleh manusia. Macam teringat kisah orang yang mati apa? Yang dia telah membunuh 99 nyawa. Ya, kemudian dia nak bertaubat. Ya, dia jumpa satu orang. Ya, macam mana jalan aku nak bertaubat? Ya. Kemudian ya, orang alim ni dia jawab, apa dosa kamu? Ya, aku telah membunuh 99 jiwa. Terperanjat orang alim ni. Ya. Banyaknya manusia telah dibunuh olehnya. Ya. Jadi tanpa fikir panjang, macam ni susahlah kalau kau nak bertaubat, dah terlampau banyak sangat dosa kau ni. Lalu dibunuh orang alim ni. Cukup 100. Orang alim kurang pengalaman macam tu lah, singkat sangat kan. Orang alim tu pun dibunuh. Ya. Dah cukup 100. Ya, jadi ya, orang ni, ini cerita hadis, cerita benar mengenai tentang kisah Bani Israel. Ya. Jadi ya, dia pun ya, tak putus asa. Ya, dia nak bertaubat tapi tak tahu jalan macam mana nak taubat. Itu cerita dia. Ya. Jadi ya, dia pun terjumpa lagi ada orang alim. Orang alim yang kedua ni. Lalu ya, dia kata saya nak bertaubat. Tapi macam mana saya nak bertaubat ni? Ya. Orang alim ni dia kata, apa salah kamu nak bertaubat? Ya. Nampak macam orang baik ya. Ya. Aku telah membunuh 100 jiwa. Ini dia kata. Kata orang ni yang lebih berpengalaman, tak apa, Allah Maha Pengampun kalau kau benar-benar nak bertaubat. Tapi kamu tak boleh bertaubat di sini. Ya, tak boleh tunjukkan kamu taubat di sini. Ya, kamu kena pergi ke seberang sana. Mana negeri seberang lah, bukan sini. Macam tu. Kenapa? Ya, orang alim ni dia kata begitu. Sebabnya, kalau dia dah terkenal sebagai orang jahat,
Kalau duduk di kampung dia buat dah baik sekalipun, kalau berlaku apa-apa pun orang tuduh dia juga. Dia yang buat jahat. Ya. Jadi ya orang alim kedua ni dia mengatakan engkau ya boleh keluar daripada daerah ini, engkau jumpa dengan seseorang, mungkin sahabat si alim ni, engkau jumpa si fulan tu dan kirim salam saya kepadanya. Jadi ya orang ni pun pergi, ya pergi untuk ke seberang sana, memang benar-benar dia nak taubat. Ya. Belum sempat jumpa orang alim yang di seberang tu, ya dia pun meninggal. Ya. Malaikat pun dah kalang kabut. Malaikat siapa? Pencatat amal. Pencatat amal ni yang dia bertekad. Ya, dia kata seorang ni dia tetap ahli neraka. Ya, tapi kata satu malaikat, dan dia kan dah niat nak bertaubat. Ya, dia belum bertaubat lagi. Bertekadlah malaikat ni nak mencatatkan dia sebagai husnul khotimah ke su'ul khotimah. Husnu tu kesebaik-baik kesudahan atau sejajat kesudahan. Jadi Allah pun memberitahu kepada malaikat ni, ukur mana yang terdekat dengan rahmatku. Ya, perjalanan dia dengan nak sampai ke rumah orang alim seberang tu, ya, diukur-ukur dekat sangat dengan orang yang nak ditemui. Ya. Maka Allah katakan rahmatku lebih hampir kepadanya. Jadi dikira dia sebagai orang yang telah diterima taubat oleh Allah Ta'ala dan telah tergolong sebagai orang-orang yang mendapat husnul khotimah. Ya, sebaik-baik kesudahan, padalah 100 orang dia bunuh. Ya. Jadi malaikat pun catatkanlah dia sebagai orang yang mati dalam husnul khotimah. Itu dia. Ya. Jadi malaikat tak tahu, ya, sampai bertekak-tekak tentang hal itu. Ya. Hadis ini pun hadis sahih, ya, mengenai tentang kita Bani Israel. Ya. Kisah Bani Israel. Macam itulah kisahnya tentang malaikat. Catatan malaikat dengan catatan Allah berbeza. Ya. Lagi menunjukkan jadi tengok kurnia Allah Ta'ala. Ya, orang tu buat jahat, niat nak buat jahat, Allah tak tulis pun. Ya, melainkan tulisannya kebaikan sebab dia tak buat. Ya. Tidak ditulis sebagai niat kejahatan. Tapi bila dia buat buruk atau kejahatan, Allah tak lipat gandakan pun. Satu saja, ditulis satu saja, tak dilipat gandakan. Ya. Tapi tengok, dia kurnia Allah. Bila dia buat kebaikan, dilipat gandakan dia punya kebaikan itu. Ya, sebab apa? Ya, kita tengok. Ya, surga Allah ni bukan murah. Surga Allah ni mahal. Umur kita ni singkat. Kalau Allah tidak lipat gandakan tiap-tiap amal kita, ya tak cukup pahala yang kita nak persembahkan kepada Allah. Dengan umur kita yang singkat, dengan amal kita yang sedikit. Ya. Sebab itulah malam Ramadan, ya Allah adakan satu malam yang berlipat ganda macam 1 tahun. Ya, amalan kita. Padahal waktunya sedikit saja. Ya. Hanya turun pada 1 malam dalam bulan Ramadan. Pahalanya semacam kita
melakukan 1 tahun. Ya. 1 tahun lah, alfasana 1000 tahun, sorry. Ya. Lailatul Qadri khairu min alfi syana, sorry. Ya, malam Qadar itu lebih baik daripada 1000 tahun. 1000 tahun, 1000 bulan, sorry. Ya. Lailatul Qadri khairu min alfi sanah. Sana tahun. Min alfi sana ke syahrin? Tengok tu. Tak hafal ke? Syahrin. Ya. 1000 bulan. 1000 bulan berapa? Ya. 83 tahun mengikut kiraan tafsir. 83 tahun. Satu malam tu, kalau kita beramal sama dengan 83 tahun. Tengok gandaan dia. Ya. Itu dikatakan umat Nabi ni umat yang paling pendek umurnya dan sedikit amalnya. Sebab itu Allah ganda-gandakan dia punya amal kebaikan. Kejahatan ditulis 1. Ya. Tapi ya, kebaikan ditulis 10 sehingga 700 dan lebih. Ya. Okey lagi, bertafakur. Lagi, mengingat. Dampak tu nampak lah tu ya. Maknanya bertafakur ni pada kebaikan. Ya, satu sumber. Ya, sumber sebab yang kita boleh ya untuk mengerjakan kebaikan itu. Bila kita tafakur, ya, bila kita buat kebaikan, kebaikan untuk siapa? Ya, untuk diri kita juga. Ya, kalau kita melakukan amal ni untuk siapa? Untuk si fulan? Tak ada. Untuk diri kita juga. Ya, jadi bila kita tafakur demikian, maka ya menyebabkan kita pun bersungguh-sungguh untuk melakukan. Ya, sebab hal itu untuk diri kita juga. Ya, dan ya kita bila nampak keburukan, ya belum kita buat, kita dah cegah. Ya, apa akibatnya kalau aku ya pukul si fulan tu, dia dendam. Kalau aku bunuh si fulan tu, ya apa akibatnya? Ya, panjang cerita pula nanti. Ya, bukan masalah aku, masalah keluarga dan sebagainya, macam-macam lah. Jadi bila nampak macam tu, ya, dia pun cegahlah dirinya ya daripada melakukan itu. Itu maknanya bila ya mengingatkan keburukan, nampak keburukan sebelum buat, kita fikirkan ya supaya ya kita dapat cegahlah ya. Sebab kadang ia akan jadi berpanjangan ya, lagi masalah lagi ya. Itu ya hadis yang kita dapat baca ya. Jadi untuk hari ini sekadar dululah sebab hadis yang akan datang ni panjang hadisnya. Ya. Jadi insya-Allah yang kemudian tu insya-Allah ada rakaman dia nanti ya. Yang masuk kemudian tu, siapa masuk kemudian tu, biasalah. Ya, insya-Allah ada rakaman dia. Ya. Sampai situ dulu, mudah-mudahan kita dapat manfaatkan bersama.